Pusat Penghutang Zakat mahu mewujudkan inisiatif program di bawah tanggungjawab sosial korporat untuk membantu pelajar Institut Pengajian Tinggi seluruh negara melalui Musaadah Kaedah Siswa PPZ. Inisiatif dengan kerjasama agensi bawah menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama dan Pertubuhan Bukan Kerajaan itu menyediakan dana permulaan RM100,000. Menerusi kenyataan media, PPZ Mawi menjelaskan ia bertujuan menampung keperluan semasa seperti menghutan, penginapan dan lain-lain keperluan pelajar yang memohon. Permohonan boleh dibuat dalam talian melalui musaadahsiswa.zakat.com.my bermula semalam hingga esok. Pembayaran akan dilakukan dalam tempoh 7 hari bekerja yang akan dikreditkan terus ke akaun pelajar. PPZ Mawi ambil maklum rintihan dan keluhan pelajar IPT mengenai kesulitan susulan penangguhan proses pendaftaran berikutan peningkatan semula kes penularan wabak COVID-19. Baik, sedikit perkembangan luar.